two, three, action. Hello guys, hari ni nama saya Muhammad Adam Ahsyad. Ini topik senyum. Senyum tu sedekah. Hari ni Adam senyum dekat siapa? Dekat mama dan papa. Senyum. Senyum tu? Senyum tu boleh dapat pahala. Dan? Ada sayang pokok mama. Kebahagiaan. Kebahagiaan. Tenang jiwa. Tenang jiwa. Tenang hati. Dan eratkan. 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 Silaturahim. Rahim. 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 Okay. Okay. Bye. Bye.